Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Anda bersama saya Haznizul bin Ahmad Shukri di dalam Berita Pas. Siapa berperanan menubuhkan Israel dan menyelamatkannya? Presiden Pas, Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang dalam tulisan terbarunya telah menggariskan situasi-situasi yang membawa kepada penubuhan negara Israel. Menurut beliau, semangat nasionalis dalam kalangan bangsa Arab menyebabkan mereka menentang Turki Uthmaniyah bermula dari pengisytiharan oleh Syarif Hussein pada 10 Jun 1916 Masihi. Kesan dari itu, penjajah barat melaksanakan perjanjian Skies-Picot yang membahagi-bahagikan negara umat Islam mengikut peta di lakar mereka. Diikuti perjanjian Balfour di mana bumi Palestin diserahkan kepada Yahudi Zionis. Kata beliau, Ketika itu hasil bumi negara umat Islam yang kaya raya telah diambil sepuasnya oleh penjajah barat dan diberi harta kekayaan kepada negara itu tanpa kemajuan sains dan teknologi. Ketika sama pula negara-negara tersebut meninggalkan syariat Islam sedikit demi sedikit. Terang beliau, walaupun berlaku kebangkitan rakyat di negara-negara Arab itu menentang penubuhan Israel pada tahun 1948 Namun ia berjaya dihapuskan di mana para pemerintah di negara tersebut telah berkiblatkan kuasa besar sebagai tuan mereka. Tuan Guru menerangkan senario semasa yang menyaksikan kebangkitan semula dari perjuangan oleh kumpulan-kumpulan Islam serta kemajuan teknologi dicapai beberapa negara Islam seperti Turki, Iran dan lain-lain. Namun menurutnya perkara dahulu terus berulang. Apabila Presiden Donald Trump menjadikan Arab Saudi sebagai tuan rumah untuk menubuhkan gagasan menentang keganasan yang hakikatnya mensasarkan kumpulan-kumpulan Islam tersebut, dalam masa yang sama keganasan Israel melakukan pembunuhan ke atas rakyat Palestin sengaja ditutup ingatannya terhadap seluruh umat dunia, sebagaimana berlaku dalam peristiwa Shabra dan Shatila. Bahkan jelas ahli parlimen Marang itu negara umat Islam yang maju dan membangun teknologinya juga dihadapkan dengan pelbagai tekanan dan sekatan antarabangsa sebagaimana yang berlaku ke atas Iran. Malah ke atas Turki pula diaturkan rampasan kuasa dan Qatar juga dibuli dengan keadaan sama. Hanya kerana semua negara ini dilihat sebagai pemangkin hmm. menyelamatkan Palestin sekaligus mengancam Israel. Presiden PAS dalam tulisan itu turut mengutarakan sikap negara-negara umat Islam tertentu yang masih menunjukkan sikap mabuk di bawah ketiak kuasa besar walaupun selepas Presiden Donald Trump mengisytiharkan Baitul Maqdis sebagai ibu kota Israel. Mereka itu ujarnya menjauhi sifat yang dinyatakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebagai pihak yang akan memiliki Baitul Maqdis kerana menegakkan kitab Allah dari kalangan Islam dan Nasrani bukannya dari fanatik nasionalis Yahudi atau tenggelam dalam pelbagai ideologi politik atau berimamkan Donald Trump Pas Melaka bakal tanding 27 kerusi parlimen dan DUN pada pilihan raya umum ke-14 Pas Melaka mengumumkan kesediaan untuk bertanding di 27 kerusi parlimen dan dewan undangan negeri di negeri itu pada pilihan raya umum ke-14 nanti. Pesuruhjaya PAS negeri, Ustaz Kamarudin Sidik berkata, 27 kerusi itu membabitkan 5 daripada 6 kerusi parlimen dan 22 daripada 28 kerusi DUN. Beliau berkata, Keputusan itu dibuat berdasarkan data yang dikumpul parti itu dan selepas mengukur persiapan yang dibuat jentera parti. Jelasnya, senarai calon telah diserahkan kepada pucuk pimpinan PAS dan 50% daripada mereka merupakan muka baharu yang terdiri daripada kalangan agamawan serta profesional. Ini keputusan kita dan senarai nama telah dihantar ke pucuk pimpinan PAS Pusat selain akan diputuskan majlis syura katanya biar berkata demikian kepada pemberita selepas melancarkan majlis himpunan hijau pas melaka di Teluk Mas di sini pada Sabtu pada pilihan raya umum ke-13 pas meletakkan 14 calon di Melaka dan memenangi satu kerusi di Dun Bukit Baru selain itu Kamarudin berkata PAS Melaka yakin jentera dan pimpinan PAS di semua peringkat telah bersemangat serta bersedia untuk menghadapi PRU ke-14. Sekaligus berdepan parti lawan sama ada Barisan Nasional mahupun Pakatan Harapan. 14 makhad tahfiz dan sekolah agama terima 46 unit pemadam api. Jabatan Amal Dewan Pemuda PAS Wilayah Persekutuan telah berjaya mengedarkan 46 unit pemadam api kepada 14 buah tahfiz dan sekolah agama pada 17 Disember yang lalu. Keseluruhan pemadam api yang disumbangkan adalah hasil dari derma yang diberi oleh orang ramai. Pihak tahfiz dan sekolah agama yang menerima sumbangan pemadam api sangat berterima kasih di atas sumbangan yang telah diberikan. Jabatan Amal Dewan Pemuda PAS Wilayah Persekutuan ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada para dermawan yang memberikan sumbangan serta mengharapkan usaha yang kecil yang dilakukan ini mampu meningkatkan keselamatan di pusat tahfiz dan sekolah agama serta dapat mengelakkan kebakaran besar daripada berlaku. Menurut pengarahnya, Tuan Ron Faizal Isnin Senarai sekolah tahfiz dan sekolah agama yang menerima sumbangan pemadam api adalah seperti berikut. Seriti Putrajaya, Pusat Dakwah Serantau, Ma'ahat Tahfiz Darul Fuqaha, Ma'ahat Tahfiz Tayyibah, Ma'ahat Tahfiz Darul Syahadah, Ma'ahat Al-Quran Lil Banat, Ma'ahat Tahfiz Al-Yamani, Ma'ahat Tahfiz Darul Furqan, Sri Tiwangsa Maju, Sri Ti Wilayah Persekutuan, Sri Ti Abu Bakar Cik, Maahad Tahfiz Darul Muhibbin, Maahad Tahfiz Sentral Ulama, Maahad Tahfiz Ummah Bistari. Semua pengurus tahfiz tersebut mengucapkan terima kasih kepada Jabatan Amal Wilayah Persekutuan dan mendoakan semoga Jabatan Amal akan terus istiqamah menjalankan kerja-kerja kebajikan dan kemasyarakatan. Pendirian Interpol terhadap Dr Zakir Naik bukti beliau tidak bersalah. Pendirian Interpol menolak untuk mengeluarkan red corner notice terhadap pendakwah antarabangsa Dr Zakir Naik membuktikan beliau tidak bersalah seperti mana yang didakwa sesetengah pihak. Menurut laporan akhbar The Star bertajuk Interpol cancels red corner notice on Zakir Naik pada ahad yang lalu menunjukkan bahawa pihak Interpol telah menolak permintaan The National Investigation Agency, NIA, bagi mengeluarkan arahan notis merah terhadap Dr. Zakir Naik. Tindakan NIA merujuk perkara tersebut kepada Interpol adalah bagi mengesahkan dakwaan mereka. Kononnya Dr. Zakir Naik terlibat dengan aktiviti keganasan. Namun jelas dakwaan mereka sama sekali meleset. PAS menegaskan bahawa Dr. Zakir Naik bukanlah seorang pengganas tetapi hanya seorang pakar pembandingan agama yang telah mengislamkan ramai orang di seluruh dunia menggunakan kekuatan hujah beliau. Dakwaan yang dikeluarkan NIA kemudian disahut oleh sesetengah ahli politik di Malaysia Kononnya beliau terlibat dengan aktiviti keganasan ternyata tidak benar. Ini hanyalah alasan bagi mereka yang tidak mampu menangkis hujah yang dikemukakan oleh beliau. Maka bagi mereka cara kekerasan adalah jalan terakhir bagi menutup mulut pendakwah-pendakwah Islam. Komitmen pas selesaikan isu pemilikan rumah bakal untungkan rakyat. Isu pemilikan rumah terutamanya oleh kumpulan isi rumah berpendapatan rendah iaitu B40 dan sederhana M40 dilihat masih gagal untuk diselesaikan sehingga kini. Sedangkan punca utamanya sudah sangat jelas dan diakui pelbagai pihak iaitu pertama harga rumah yang sangat tinggi jika dibandingkan dengan pendapatan dan yang kedua, kekurangan bekalan-bekalan rumah mampu milik dalam pasaran. Ditambah pula dengan kompleksiti industri perumahan di negara ini sehinggakan mewujudkan peluang kepada pihak tertentu untuk mengaut keuntungan atas angin di atas bebanan yang perlu ditanggung oleh pembeli. Isu ini sebenarnya boleh sahaja diselesaikan dengan syarat sesebuah kerajaan itu hendaklah memiliki kemahuan politik yang bersungguh dan menggunakan kaedah Islam yang adil untuk semua. PAS sangat komited mahu menyelesaikan isu pemilikan rumah ini bukan sahaja kerana memahami bahawa kediaman merupakan salah satu keperluan asasi manusia bahkan kerana menyedari bahawa status pemilikan rumah juga sangat memberi kesan ke atas pembentukan struktur sosial dan politik sesebuah masyarakat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga bersabda yang bermaksud antara punca kebahagiaan seseorang ialah jiran yang baik, kenderaan yang selesa dan kediaman yang lapang. Hadis riwayat Ahmad dan dinilai sahih oleh Albani. Oleh yang demikian, Pas Terengganu telah menterjemahkan komitmen ini dalam manifesto seperti berikut untuk ditawarkan kepada rakyat dalam pilihan raya umum ke-14 akan datang. Pertama, setiap rakyat Terengganu berumur 21 tahun ke atas yang layak berhak mendapatkan satu lot tapak rumah kediaman atau satu unit rumah kediaman. Kedua, memperuntukkan 50 juta setahun untuk tabung pinjaman perumahan rakyat. PAS juga sebelum ini ada menyuarakan beberapa kaedah bagi menyelesaikan isu ini antaranya melalui penggubalan akta tertentu bagi mengawal harga rumah, pelaksanaan pinjaman Kordul Hassan dan pengenalan sukuk Al-Ijarah dalam proses pembiayaan perumahan serta pembukaan kampung-kampung baru. Kita percaya apabila PAS terus diberikan mandat dalam siri pilihan raya umum akan datang, lebih banyak manfaat yang akan dinikmati oleh rakyat di negara ini dan isu pemilikan rumah ini akan dapat diselesaikan dengan sebaiknya. Sekian saja berita pas kali ini. Sejahtera bersama Islam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.